Nama penuh? Hanif bin Hamzah. Kelebihan Hanif Hamzah? Pada rupa, suara, walaupun tak boleh menyanyi, lebih suara boleh bercakap ni kan macam hey, hi, you doing guys? Hobi? Dia pelik pasal saya. Saya tak ada hobi sebenarnya. Saya tak ada benda yang saya betul-betul minat, betul luangkan masa dan mungkin keluarkan sedikit wang untuk lakukan sesuatu. Tapi kalau kumpul duit tu untuk pergi holiday lah kot. Nak kata hobi, holiday tu hobi, mahal sangat pula. Tapi yelah, kalau kumpul duit untuk sesuatu yang interesting kan, hidup saya ni memang berasaskan nak pergi holiday sebenarnya. So kalau hobi tu holiday. Kalau jadi billionaire, hari-hari lah holiday. Satu benda yang orang memang tak tahu pasal ni, even family pun. Okay, saya sebenarnya seorang perempuan. Family pun tak tahu ni. Ni first time.